Hai, hello, assalamualaikum. Lama Kak Nana tak bersiaran hari ni. Kak Nana ajar cara-cara macam mana kita nak buat RFID dekat kereta. RFID kan macam dah menjadi kewajipan pula untuk kita ada RFID ni kan. So, siapa yang tak ada RFID lagi, korang boleh beli dekat petrol pump ataupun boleh beli dekat apps Touch & Go e-wallet tu. So, ini Kak Nana beli kat petrol pump, harga dia RM35. And now, let's go. Macam mana kita nak install? Okay, kita unboxing dulu. Unwrap dia. Okay. Sudah buka ni. Ada instruction dia kot. Sekejap je. Kita check. Check. Bismillahirrahmanirrahim. Oh yeah, pulik. Sekejap ya. Kak Adan ni bukan seorang yang penyabar. Oh ni ha. Cik baik tak terkoyak RFID aku. Maaflah Kak Nana tak suka buka-buka ni. Okay. So kat sini dia ada dia punya instruction macam mana kita nak install RFID ni. Ni kat mana kita nak. Sama lah kan? Sama je. Oh ni install. Ini how to activate. Okay. So ini adalah RFID kat RFID-nya. Okay, jom kita cuba. Macam mana nak buat dia? Yeah. Pertamanya kita kena activate Touch & Go RFID ni pergi ke mobility experience iaitu mx.touchandgo.com.my. So pergi je dekat apps Touch & Go e-wallet korang. So dekat Touch & Go e-wallet korang ni yang dekat phone tu boleh klik dekat activate RFID ni and then masukkanlah details yang diperlukan. Lepas dah isi detail, klik next. Lepas tu masukkanlah butiran kereta korang tau. Okey, jangan nak masukkan. Masukkan plate number. Bila dah masukkan plate number, dia akan minta details. Kereta jenis apa, kereta apa, model apa, semua ni lah. And then register kereta korang. Lepas dah register tadi tu, butiran maklumat kereta korang tu, masukkan RFID yang kita dapat tadi tu. Mana? Ha ni, masukkan nombor ni dekat situ. Scan je. Boleh scan je. Nampak tu ada scan tu kan? Kita boleh scan je RFID ni tadi. So kat sini ada scan tu. Okay, kita boleh scan kod tu. Terbalik. Jauh lagi sikit. Tada! Okay, lepas dah submit. Nampak tu dah aktif. So korang boleh lekat ni dekat kereta korang macam tu. Tapi kita lekat yang bahagian atas ni je tau. Kalau perasan ni kan dia macam ada dua. Yang ni je. Nombor-nombor ni tak payah lah. Tak payah. Yang ni je. So boleh lekat kat sini. Kat situ. Okay? Okay. According to the instruction, kita kena letak. Kita kena install dekat upper left windscreen or headlamp. Kena install dekat outside tau. Dekat luar. Kat luar pada cermin ni. Tapi ni sebab kita nak testing je dulu. So kita orang slot in kan dekat stiker kereta ni. Nampak tak? Ini lah dia punya RFID tadi tu. Kalau nampak daripada luar, daripada dalam ni kan. So ni RFID tu. Jom kita test right. Kita try masuk dekat RFID. Buka tak palang RFID tu kalau kita buat macam ni. Apa kata? Mari kita. Ayuh. Okay, kita cuba melalui tol wangsa maju ya katanya. Kita cuba tengok nasib ada tak RFID. RFID telah di install dekat sini. And then kita tengok how does it going on. Apa aku cakap? Okay, ada RFID. Ada RFID. Okay, mari kita cuba apa? Ni kena tampal kat luar. Tapi Kak Nana tampal dekat dalam pun still boleh function lagi dia punya RFID tu. Jadi terpulang kat korang, terpulang kat koma. Koma nak letak kat mana? Nak letak kat dalam ke? Nak letak kat luar ke? Yang penting boleh guna kalau letak kat dalam pun. So selamat mencuba. Selamat
sama Beraref ID. Bye.